Tujuan saya adakan sidang akhbar pada pagi ini adalah untuk ya memberitahu kepada rakan-rakan media, khususnya seluruh rakyat Malaysia, bahawa satu soalan saya telah pun ditujukan kepada Menteri Pendidikan, iaitu sebelum pilihan raya negeri Sarawak, Timbalan Menteri Pendidikan iaitu Yang Berhormat Senator Chong Sing Boon telah pun menyatakan bahawa pengiktirafan UEC ia akan ya diiktiraf tidak lama lagi, dan beliau telah pun beberapa kali mengeluarkan kenyataan bahawa kerja-kerja pengiktirafan UEC cuma tinggal satu mau saja, jadi dengan adanya kenyataan beliau, saya telah pun bertanya kepada Menteri Pendidikan bahawa apakah perkembangan terkini kerja-kerja persiapan mengiktiraf sijil peperiksaan UEC. Jadi jawapan yang saya dapat daripada Menteri Pendidikan adalah seperti berikut. Ya, untuk maklumat yang ahli yang berhormat, isu berkaitan pengiktirafan UEC perlu dilihat serta difahami secara menyeluruh dalam konteks dasar pendidikan kebangsaan yang berlandaskan falsafah pendidikan kebangsaan. Dasar pendidikan kebangsaan merupakan dasar yang dilaksanakan di bawah Akta Pendidikan 1996. Pelaksanaannya adalah menerusi satu sistem pendidikan kebangsaan yang memperuntukkan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama. Kurikulum kebangsaan dan peperiksaan yang sama, pendidikan yang diberikan adalah pelbagai dan komprehensif, skopnya bagi memenuhi keperluan negara serta memupuk perpaduan negara melalui pembangunan budaya, sosial, ekonomi dan politik selaras dengan prinsip-prinsip rukun negara. Apa yang saya nak katakan di sini, sebenarnya Timbalan Menteri Pendidikan dia telah pun menyatakan bahawa pengiktirafan ini akan berlaku tidak lama lagi. Tetapi apa yang saya dapat daripada jawapan ya di Parlimen daripada Yang Berhormat Menteri Pendidikan, tiada sebarang perkembangan terkini yang diberitahu kepada semua ahli parlimen. Jadi maksudnya sesuatu tidak berkenaan. Saya rasa pengiktirafan sijil UEC ini seharusnya ya dilaksanakan secara transparan. Segala perkembangan terkini ataupun segala usaha-usaha mengiktiraf sijil UEC ini sepatutnya dimaklumkan kepada kita semua. Dan sebelum PRN Sarawak, mereka kata tak lama lagi akan iktiraf. Sekarang pula ada dua pilihan raya kecil di Sungai Besar dan juga di Kuala Kangsar. Dan saya berharap dalam perkara ini, pihak kerajaan boleh memberi satu penjelasan ataupun boleh memberi satu jaminan. Jikalau ada jaminan daripada Timbalan Menteri mengatakan bahawa cuma tinggal satu maus lagi, saya berharap kerajaan pada kali ini dapat menunaikan janji mereka. Ya, khususnya sebelum pilihan raya kecil ini. Ya, janganlah sampai ada pilihan raya ataupun pilihan raya kecil, kita lihat ada pimpinan ataupun menteri ataupun timbalan menteri memberi janji-janji yang tidak dapat ditunaikan. Dan saya ingin menegaskan sekali bahawa sebelum PRU ke-13, iaitu 3 hari bulan Mei, 3 tahun dahulu, Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi dari MCA pada masa itu, ya Datuk Ho Kok Chong, juga telah pun menjanjikan bahawa pengiktirafan sijil UEC telah pun sampai penghujungnya. Cuma tinggal lagi 5% masalah teknikal. Tetapi sampai hari ini, tiada sebarang perkembangan terkini yang diberitahu oleh pihak kerajaan.